Okay guys, dengar bunyi ni eh, dengar bunyi ni. This is my sugar glider punya bunyi. Macam bunyi anjing. Dog howling, barking. Ya, anjing. Bunyi dia macam anjing menyalak. Hari itu tak sempat rakam, so ni dapat rakam. What happened? What happened? Dah jadi. Why? Apa ya? Apa? Why? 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 Why?